Biasa. Okay, nampak ni. CEO, EVO CEO, Ivan Yeo will play for team MPL MYSG season 6. Dia tak main pun. Ha? Tak main pun. Tapi benda ni, dia lengkapkan kota pemain. Ada tak dia letak coach dekat sini ke? Apa ke? Use your brain. Nampak? Kenapa tak main scrim? Saya memang dah dilahirkan power. Itu saja nak bagi tahu. Kenapa saya jadi pesanan khas untuk kau? Orang. Saya tadi saya kena toksik, guys. Saya kena toksik. Okey. Toksiknya macam ni. Okey. Dia cakap apa? Dia cakap bolehlah ada duit masuk team. Kesian budak-budak yang budak-budak nak main tak dapat main PMPL. Aku cakap kau ni bodoh ke lapor? Tak ada kena sponsor. Ada. Saya tanya lah, awak ni bodoh ke lapor? Pilih salah satu. Masalahnya sekarang ni, saya ni player ke-6. Player ke-6 ni tak ada function pun. Kalau kau nak masuk ke abang kau bokeh tu dalam tu, nak jadi player ke-6, kau duduk bangku simpanan kena marah pula. Itulah. Betul tak? Jadi kita bagilah diorang main dekat. Okay, saya cakap terus terang eh. Ada 1-2 pro player nak duduk Omboys dengan bosku. Saya cakap Omboys dengan bosku dah penuh dek. Pro player nak masuk. Ada 2-3 orang contact saya. Didi boleh tak masuk Omboys? Saya cakap tak boleh. Player ke-6. Aku tak nak kau nanti bakat kau tersimpan. Balul. Okay di, tak apalah kalau macam tu. Itulah Syafarid. Macam mana eh? MKC mana dia? Ada. Lepas tu dia cakap apa? Kalau macam tu kroni. Kroni lah. Bawa masuk lah banyak-banyak tim bosku. Cakap bodohnya. Kau ni kau dengan menteri sama-sama bahlul. Bangang. Itu tim tu duduk player nombor 6 mana ada rasa pun. Bongoknya. Sabar dia sabar. Saya jenis relax. Lala sekali dia dah kalah kan? Dia dah bengang kan? Tu nak cakap apa? Bolehlah ramai penjilat. Masukkan semua budak-budak bosku. Kroni. Saya nak cakap, kau dengan bapak kau ni tak ada ni ke? Tak ada macam event-event pergi main snooker ke apa ke? Tak ada ke kau dengan bapak kau ni? Tak ada event main snooker eh? Bodohnya. Susah guys eh. Budak-budak kecil belum memais ni, susah nak dilayan ni. Dia tengoklah game Olimpik sekarang. Macam mana aku nak kena tengok? Lepas tu nak layankan kau, nak main PUBG lagi. Betul guys, betul. Cubalah kalau dia cakap Daddy, make sure jangan main eh. Daddy tu tak boleh main. Mainlah kat show match ke, tunjuk-tunjuk muka ke. Okey lah kan. No turbo no fun ni ya, betul. Jangan cakap kita siapa. Dia je nak menang. Saya cakap dengan dia, okey lah kau menang lah. Kau ambil lah. Kau lah menang. Dia cakap apa? Kesian budak-budak baru nak naik. Tak ada. Tak boleh main PMPL. Kau buatlah team. Jadilah macam Farang Legend ke? VXM ke? TG Ares ke? Kau dah tahu kau bengap. Lepas tu kau boleh salahkan organisasi. Gua malas nak cakap sama lu. Gua cakap sama lu. Nampak malas. Dulu dia cakap. Obot. Obot dengan Zain masuk Abela, Homeboys. Abela. Dapat nombor 6 juga, Bahlul. Indobot. Lu jangan cakap sama Indobot ah. Lu mana tempat? Indobot. Turun. Indobot. Lu mana? Indobot. Apa Indobot? Sini lu anjir. Masa saya letak Obot. Gua mana cakap sama lu, itu jumpa macam mana lu. Nampak? Ini, okay, saya nak bagi tahu satu benda guys. Sebab apa saya daftar nama saya as a player eh. Okay, benda ni saya nak cakap. Satu, okay. Ini adalah kita nak open semua kepada semua yang as the owner of e-sport team, kita pun kena tahu sedikit sebanyak perihal e-sport. Faham tak? Game apa? Cik ni, okay eh. Ni nak bagi tahu, okay. So, ini bukan yang pertama. Ini bukan kali pertama. Team owner
Kan, ini bukan kali pertama team owner masuk dalam kompetitif. Daftar nama as as a player. Eh? Ini dah lama dilakukan, okey? Okey. Ini dah kali saya rasa dah biasa dalam e-sport, benda ni biasa. Okey, nampak ni. CEO Evo CEO Ivan Yeo will play for team MPL MYSG season 6. Dia tak main pun. Ha. Tak main pun. Tapi benda ni dia lengkapkan kota pemain. Ada tak dia letak coach dekat sini ke apa ke? Use your brain. Nampak? Ni. Ah, habis kau nak cakap apa ni? Susah guys. Budak-budak yang nak menang ni je. Saya cakap okey lah, kau menang lah. Takpelah kau menang lah. Kau dengan selera mara kau menang je. Senang. Kalau ada budak tu dalam ni, Anin kau baca ni. Kalau tak bisa bahasa Inggeris, tak bisa bahasa Inggeris, pergi belajar bahasa Inggeris. Susah kan budak-budak je ni. Dia benak susu. Farah, thank you. Farah Fakurazi, thank you. Khairul. Okey. Salah satu sebab. Jangan marah, dia tak marah. Salah satu sebab. Okey. Satunya ialah, tahu tak sebab apa we? Bot. Okey, sebab apa nak buat? Okey, dia macam ni. Abang nasib dah ada baby dia, kau tak okey kau nasib dia AGL. Betul, abang ramai, betul. Betul. Okey, salah satu sebab kita nak bagi tahu, okey. Kalaulah team-team owner yang lain, at least diorang bersama player-player diorang dalam tournament tu. Ketika tournament tu. Betul tak? Tak adalah kau lepas tangan je anak-anak buah kau. Macam itulah lebih kurang. Aku syak ni mesti awlami ni. Sabar, hijab sabar. Jadi nampaklah kan Natalie LVJJ. Nampaklah saya ni dengan budak-budak ni. Blend in. No border between ownership. Ataupun player. Tak ada border. So player, kita kita lebih bonding. Family bonding lagi kuat. Lepas tu budak cakap apa? Alah boleh lah kroni. Hai. Okay, cuba cakap apa dekat mana yang kroni dia? Saya nak tahu tu. Kat mana yang kroni? Aku rasa buat kan. Aku rasa mesti abang dia nak masuk homeboys. Aku tolak buta-buta. Ya, tapi tak lepas. Di kenapa penjahat take over R2K? Okey penjahat, SK penjahat . Korang pernah tengok signboard tak? Ada SK penjahat, Agus dengan Solos. Untuk Solos. SK penjahat, Agus, Solos . Tiga orang untuk apa? Ahli kelas gadget. Gambar dia dekat JB ada, dekat Melaka ada. Tiga orang ni. So tiga-tiga ni, mana-mana kalau ahli kelas kata, boleh tak masuk team ni, lengkapkan player? Tak ada masalah. Betul tak? Betul. No brain at all. Ni. Sanho. Maaf tanya ni untuk marketing juga kan. Okey, dekat mana? Okey, saya nak terangkan guys . Marketing. Ni dah season 4 tau. Ni dah season 4. So season 3 pengenalan tu, kalau nak cakap marketing, baik saya masuk season 3. Kroni tu kroni je lah. Ya Allahu Akbar. Kenapalah otak benak macam susu lembu. Kesian kadang. Jadi dia macam ni guys kan. Untuk membuka minda membuka minda si Bahalul ni guys kan. Untuk muka minda si Bahalul ni. Itulah saya si memang Bahalul tu, saya kena pangkai dia Bahalul.